Laris family business gitu. Papa melantik Joe Don. What? Joe. The new Don. Mau bawa kata. Bukali doa. Ning, kau betul daging. Ning. Akak doa sayang sore yang tengah nak cari buah pinggan. Bukan ada buah pinggan mungkin dulu. Nanti saya esok mau ada duit. Bayar banyak. If I hear any more mistreatment from my workers, there is a tunnel in Sri Lanka with your name on it. Saya Bundosari. Dalam hidup, senantiasa kita harus selalu patuh pada peraturan. Mama Don. Ana talat al-halal. Gele betul-betul lah gele. Eh, apa tu? Itu lawan macam-macam atau? Berapa aku nak kena bagi untuk tutup mulut kau? Buaya ni kan dekat dengan hati abang. Buaya ni dia adalah simbol kemasyuran dan kelelakian. Kau daripada dulu awak bagi tahu dengan family awak pasal saya kan senang. Berkata kalau saya jumpa dulu dengan Suzy Faye ni, entah dia pun tak nak kahwin dengan saya. You have feelings for me, Izzy. No. Takkan Ma tak nak tengok anak kesayangan Ma ni jadi bos. Patutnya mat, Mama. Macam abang pernah cakap, Jo, abang akan jaga family dan adik-adik abang. Apa sebenarnya bisnes papa ni? Fine dining, Jo.